Wansunna alaihim Ya Allah kami letakkan kamu di batang leher musuh-musuh kami Dan kami berlindung denganmu dari kejahatan mereka Ya Allah hancurkan kumpulan mereka Ya Allah pecahkan pakatan mereka Ya Allah leburkan pendirian mereka Ya Allah musnahkan langkah mereka Jengkamkan anjing-anjingmu kepada mereka Ya Allah yang maha memaksa yang gerakkan awan yang tewaskan tentera azab kalahkan mereka kalahkan mereka kalahkan mereka dan kemenangan untuk kami dalam uh, borak setepi so uh, pada hari ini adalah edisi khas uh, iaitu kita nak membicarakan tentang isu Donald uh, Trump I, uh, Donald bukan Trump. Uh, itu isu Donald Trump bukan tetamu hmm. itu uh, isu, isu isu utama, utama dia, dia pada dia. hari ini tak mampu nak berfikir dengan apa tu dengan tenang juga selepas kita digemparkan dengan isu, isu. sumut flotilla yeah. di mana yang di mana apa tu seramai 23 orang ahli uh, orang delegasi, Malaysia yeah. delegasi yang dihantar uh, untuk menghantar bantuan kemanusiaan ke uh, negara G yang telah ditahan bagi Dan, saya sebenarnya uh, berkenaan dengan isu ini hmm. okey kalau kita boleh lihat dekat dalam artikel awal ni uh, Datuk Dr Sani uh, Arabi hmm. uh, beliau adalah merupakan uh, presiden untuk uh, Mapin uh, yeah. beliau telah um, kita panggil apa uh, memberi laporan uh, hmm. ke semua 23 delegasi Malaysia yang menyertai misi uh, kemanusiaan global uh, semua flotila disahkan ditahan Hmm. pada jam 4:24 petang waktu Malaysia hmm. dan bagi saya perkara ini adalah bukan perkara yang kita panggil uh, lucu dan sebagainya ini adalah yeah. salari yang hmm. serius hmm. dan kita berharap agar um, negara ai please tolonglah kita hmm. hanya nak menghantar uh, misi uh, bantuan sahaja semata-mata tiada ada unsur keganasan hmm. ataupun genosid itu semata-mata dan juga uh, apa tu misi-misi ini adalah untuk menghantar bantuan yang bukannya menjerumus kepada keganasan ataupun ya. serangan. Betul. Misi yang dijalankan adalah bagi menghantar makanan dan juga bekalan-bekalan perubatan seperti yang kita tengok di setiap video-video yang kita perasan di TikTok ya. dan juga di IG yang di mana ada bayi-bayi dan juga kanak-kanak yang tak cukup makan ya, betul. dan ada juga bayi yang sehingga kan tak mampu untuk meminum susu <laughs> yang diberikan. Saya faham eh uh, uh, ha. uh, memang berasa sangat sedih sebab itu sangat. adalah kita panggil ya umat Islam kan uh, hmm. sesama kita um baca saya sendiri pun kadang-kadang saya sedih juga hmm. sebab saya di sini di, di Malaysia saya tak boleh nak membantu saya tak tahu macam mana nak membantu hmm. hanya yang kita boleh adalah kita membantu berdoa hmm. sahaja agar semua uh, kita panggil apa urusan uh, berkenaan dengan uh, misi kemanusiaan global hmm. sumut uh, sumut itu dipermudahkan betul uh, dan lagi satu uh, saya uh, tidak lupa juga uh, hmm. Untuk uh, pada uh, para penonton di luar sana jangan hmm. lupa untuk hashtag uh, global sumut flotilla uh, kerana kami di Leh Samadani uh, bersolidariti uh, sama-sama untuk menyokong uh, berkenaan dengan pelayaran tersebut pelayaran, yeah. dan saya, saya dalam apa tu dalam uh, kejadian yang menimpa kepada apa kepada uh, delegasi Malaysia ni saya menjadi hairan juga dengan segelintir manusia yang masih lagi nak mempolitikkan tentang isu ini yang mengatakan kemanakah PMX apakah PMX selakukan apa yang kerajaan buat bagi membantu sedangkan mereka sebenarnya tak tahu uh. menahu langsung dan dalam ada juga yang saya perasan ada juga di dalam kejadian ini masih lagi nak mempolitikkan dan menekankan tentang ura tu Uh, kenapa yeah, kenapa kita sebagai orang Malaysia tidak boleh bersatu dan meletakkan ke tepi dahulu perbezaan politik perbezaan pandangan dalam politik itu untuk menyatukan and bangsa I, kita bagi yeah, bagi I, men, menyokong uh, solidarity uh, global semua flotila ni tapi benda tu betul Naj uh, sebab saya lihat uh, semalam um, okey uh, our prime minister PMX uh, sedang berusaha call uh, saya saya lihat ada satu uh, kita bagi posting uh, di IG hmm. beliau call uh, untuk uh, apa ni hubungan diplomasi hmm. di negara sana dan sini untuk menyelamatkan uh, kita bagi 23 delegasi Malaysia ni yang ditahan oleh hmm. negara I ni hmm. tetapi saya lihat di puak sana masih um, di dalam komennya memain peranan tetap ura dan sebagainya yeah. bagi saya kita, bagi lah pandangan kitalah kat uh, kita meletakkan ke tepi dahulu isu politik isu negara dan sebagainya. Hmm. Ini 23 nyawa ni. 23 nyawa yang perlu that. diselamatkan. Ya. Yeah. So, dan dan ini sebenarnya bukanlah sesuatu yang apa tu orang kata uh, bukannya sesuatu benda yang remeh kerana ini adalah perhubungan di negara-negara besar yes. dalam dunia. Pemegang kuasa veto Betul. sebenarnya pemegang kuasa veto utama. Hmm. So bagi saya dekat sini sebenarnya our prime minister sedang usaha bukannya dia tidak berbuat apa-apa. Mm, uh, betul. Bagi saya, uh, kalau kita membenci seseorang itu Janganlah kita benci terlalu sangat Lihatlah kebaikan dia uh, Jangan lihat keburukan sahaja semata-mata Yes, mm. memang betul uh, Our favourable uh, untuk kita uh, kita sebagai manusia secara fitrahnya Memang kita suka tengok uh, kejahatan dan negatif Tetapi yeah. kita kena lihat kebaikannya mm. Dalam semasa pemerintahannya mm. dalam kerajaan madani Dan kita perlu juga tahu sensitiviti di dalam sesuatu perkara yang mana sesuai untuk kita politikkan dan mana yang tidak kerana ini yang pergi yang pergi kepada misi-misi kemanusiaan ini ini bukanlah ahli-ahli politik ya tuan-tuan ini semua bukan ahli-ahli politik mereka pergi atas S dasar untuk lela. break the silence yes. dan break the siege dalam misi dalam misi ini untuk memberitahu kepada dunia tentang apa negara A yang uh, yang telah buat. buat, yang sedang buat. Oleh Di mana ka, kalau sebelum ni, kalau kita diberitahu bahawa uh, negara A melanggar undang-undang antarabangsa dan sebagainya, betul. tapi benda itu tak dapat dibuktikan secara visual. Yes. Dan pada kali ini apa yang terjadi kita dah pun dapat litera terangan melalui media masa yang diviralkan oleh delegasi-delegasi uh, yang delegasi telah pergi, terlibat, uh, yang terlibat. Okey. Kat situ kita dah tengok negara I memang melanggar undang-undang antarabangsa. Kerana misi uh, semut flotila itu tidak ke dalam perairan negara mereka langsung tahu tak? Betul. Sebenarnya kalau ha. kita cerita pasal negara mereka langsung, sebenarnya untuk pengetahuan semua, uh, sebenarnya negara I ni tidak ada negara pun. Dia hanya menumpang negara P hmm. dan mereka menggunakan keganasan itu untuk merampas semuanya. Betul. Bagi saya uh, sumur fortila ini InsyaAllah. Mm. Dan Dan uh, saya tahu awak uh, rasa sangat sedih kerana uh, kita panggil kadang-kadang uh, berbalik kepada sikap-sikap mm. uh, rakyat Malaysia ni uh, yang dipuat di belah sana mm. tidak kadang-kadang <laughs> mereka terlalu selfish. Mm -hmm. uh, mereka terlalu memikirkan uh, negara uh, apa ni isu negara itu sendiri mm. uh, tidak memikirkan tentang hak asasi manusia di negara lain juga betul uh, ya yeah. so uh, bagi saya uh, kalau kita, uh, dia bersesuaianlah dengan topik hmm. kita hari ini hmm. iaitu di trump di trump uh, tetamu bukan tetamu bukan sebenarnya tetamu. Uh, saya faham <laughs> awak sedih tapi janganlah kita terlalu sedih sebab hari ini kita <laughs> buat live pada hari ini hmm. adalah kita nak menunjukkan kita solidarity hmm. untuk menyokong Pem uh, pelayaran Selumut Sumut Flotilla Sumut Flotilla Sumut flotila. pula tadi Ah, no no, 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 not Sumut okay, So basically uh, kepada uh, para penonton di luar sana Silakan hashtag uh, apa ni, pelayaran slumut, uh, Sumut uh, Flotilla <laughs> Saya pun dah nak terikut awak, Astaghfirullahalazim Hashtag Global Sumut, sumut Flotilla Untuk okay. menunjukkan solidariti kita kepada rakyat-rakyat uh, Malaysia yang masih lagi di dalam tahanan. T uh, tidak lupa juga Naj, hmm. uh, pada malam semalam kan hmm. kita ada berjumpa dengan salah seorang aktivis uh, apa ni aktivis Ma uh, Mapim. Oh yalah. Oh uh, yalah yeah, betul. Ah uh, dan beliau berceritakan uh, ayah uh, Heliza Helmi hmm. uh, Pernah uh, mengatakan uh, dia redah, dia ikhlas yeah. uh, terhadap anaknya untuk menyertai Uh, mana misi mana-mana kema uh, misi kemanusiaan yang mengenai hmm. dengan negara B. Hmm. So bagi saya itu adalah salah satu pengorbanan seorang bapa kepada anak hmm. uh, anak perempuannya sangat begitu besar. Hmm. Seperti yang kita tengok pun uh, betul ada beberapa posting juga uh, seperti macam Heliza Elmi tu direstui oleh suaminya untuk yeah. pergi ke dalam misi dan juga Ardell Ariana yeah. juga diredoi oleh suaminya untuk pergi. Diredoi, Aa. Oleh, diredoi oleh suaminya untuk Aa. pergi ke misi bantuan Bagi saya itu adalah hmm. salah satu pahala sebab, yang besar Sebab kadang-kadang saya terfikir kan Macam mana seorang ibu dan ayah Dan juga seorang suami yang mempunyai Apa tu? Mempunyai satu <coughs> hati yang sangat kuat yeah, Bagi betul. meredoi anak-anak dan juga uh, isteri Dan juga suami untuk pergi menjalankan misi Misi kemanusiaan seperti ini walaupun kita dah Uh, misi ini agak berbahaya sebenarnya Betul, agak merisikokan nyawa hmm. So, uh, dan Kita berharap, macam saya cakap Sekali hmm. lagi, semoga dipermudahkan Urusan hmm. uh, dan uh, Semoga uh, Apa yang misi dan visi Yang uh, mereka ingin buat hmm. uh, Dipermudahkan hmm. Dan sampai uh, ke Destinasinya. Hmm. Okay, so uh, Bagi saya, <laughs> kita <ter> <laughs> Jangan sedih Nash, eh? jangan sedih Uh, kita uh, bagi bagi saya kita perlu kuat dan kita perlu berdoa hmm. every day uh, supaya umat Islam uh, di negara PI itu dipermudahkan insyaallah so um, okay, so basically kita teruskan kepada tajuk utama kita iaitu uh, di Trump bukan tetamu Okay, so kita ingin mengenalkan panelis kita iaitu siapa uh, panelis kita uh, siapa panelis kita <laughs> hari ini uh, yang sungguh kacak lagi bergaya uh, sangat handsome ya pada hari ini uh, bajunya sangat Terang dan sangat comel So uh, saya ingin memperkenalkan Yang berbahagia Ustaz Zamri Zainal Abidin Ustaz apa khabar Ustaz? Baik uh, <coughs> Perjalanan Hari ini ceria uh, Alhamdulillah walaupun uh, hujan agak lebat Dan mm. uh, jalan juga agak sesak, sesak. Hmm. Uh, InsyaAllah sampai Alham juga ke lesa pandani Alhamdulillah. Terima kasih Alhamdulillah. ya, uh, kerana menjemput saya untuk Uh, bertetamu di sini okay. di Lensa Terima kasih Madani. juga yeah. yang Ustaz Kerana okay. sudi untuk hadir uh, yeah. Kepada, edi, uh, kepada uh, Di uh, Lensa, studio Lensa Madani yeah. uh, Untuk edisi khas Iaitu kita nak membicarakan uh, berkenaan dengan Di Trump, tetamu Ataupun Buk, ataupun, uh, ataupun ataupun apa? ataupun uh, uh, tak ada ataupun kat sini ada, ataupun, <laughs> uh, bukan tetamu yeah. Okay so basically tu uh, over ni ustaz uh, tu mm. ustaz uh, saya nak bertanya um, ustaz boleh memperkenalkan diri ustaz sebab di luar sana tertanya-tanya siapakah yeah. uh, yang berbahagia ustaz Zamri Zainal Abidin ni siapakah uh, ya yeah, saya ya yeah. <laughs> saya saya uh, Bapa kepada tujuh orang anak Allah. dan suami kepada seorang isteri <laughs> hmm. uh, pernah uh, bertugas di radio IKIM FM hmm. selama 12 tahun dan juga di IKIM Institut Kefahaman Islam Malaysia uh, selama 14 tahun yeah? hmm. uh, dan uh, selepas itu Uh, beberapa tempat bertugas lagi antaranya adalah di Jabatan Perdana Menteri selaku pegawai khas kepada uh, yang amat berbahagia Datuk Seri Dr Wan Azizah oh. uh, itu Kak Wan dan selepas itu juga saya pernah uh, bertugas di um, apa ni SUK Selangor itu di uh, apa ni Pejabat Esko Agama Islam uh, sebagai setiausaha kanan dan uh, seterusnya saya dipanggil oleh PMX untuk menjadi pegawai tugas-tugas khas uh, agama kepada beliau hmm. uh, apabila beliau menjadi perdana menteri hmm. dan sekarang ini atas arahan beliau juga saya menjadi ketua pegawai eksekutif Yadim. Uh, Yadim ni adalah Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia ya. Hmm. Hmm. Okay, so basically ustaz uh, ya. dengan pengalaman ustaz dan sebagainya kalau kita lihat uh, pada masa kini kan uh, hmm. baru semalam Uh, kita kita dah menjelaskan tadi lah five minute before our yeah. kita yeah. pergi uh, kita transition kepada our panelist. So basically, Ustaz isu negara uh, negara ini uh, semakin menular yeah. dan sebagainya uh, kita panggil diberi highlight. Hmm. Okay, let's go kita pergi ke soalan yang pertama. Hmm, hmm, hmm. Sebenarnya baru-baru uh, ni uh, isu pasal Donald Trump untuk uh, presiden Amerika Syarikat untuk menghadiri uh, ke persidangan ASEAN di Malaysia uh, viral sangat-sangat viral. Mungkin rakyat uh, Malaysia makin keliru dengan jemputan ini Yang mana kalau kita tengok uh, Dengan nada uh, Kalau kita tengok uh, Dengan nada yang uh, Kalau kita tahu PMS kita ni Dengan nada, tengah, uh, nada tegas Beliau mengutuk uh, Presiden Amerika Syarikat Yang sekutunya dengan negara I hmm. uh, Dalam isu kekejaman Dalam isu uh, rejim Z yeah. Dan sebagainya So uh, uh, Apa nama dia Kita nak tengok lah Sebenarnya apa tujuan utama sebenarnya Ustaz? Ya. Uh, apa ni uh, Our PMS kita menjemput Donald Trump untuk menghadiri uh, ke persidangan ASEAN hmm. ni. Ya. Ustaz boleh tak bagi sedikit ulasan? Ya. Uh, terima kasih uh, Nisa dan Nash terlebih dahulu. Hmm. Um apabila tajuk ini menyebut Donald Trump bukan tetamu ya. Saya hmm. pun terfikir apa dan ke mana yang Nash dan uh, Nisa nak bawa tajuk ini hmm. ya. Uh, jadi pada pandangan saya tajuk ini Uh, sebenarnya satu jentik rasa mm. untuk uh, kita menyedarkan rakyat Malaysia bahawa kedatangan Donald Trump ke sini mm. uh, memang dijemput oleh PMX atas tugas beliau sebagai pengurusi ASEAN mm. untuk menghadiri Sidang Kemuncak ASEAN pada 26 hingga 28, 28 uh, Oktober ini kan. Mm. Selama tiga hari Kemuncak ASEAN yang merupakan acara tahunan. Uh, beliau bukan dijemput untuk Bertetamu maksudnya tetamu santai ya. datanglah rumah saya negara saya untuk hmm. kita kenal pantai Cendering hmm. uh, mana lagi sempurna kan <laughs> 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 bukan itu maksud tajuk inilah ya ha, betul, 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 betul. Ha, bukan sebaliknya uh, kedatangan Trump ini betul lah dijemput oleh PMX hmm. ya hmm. Uh, tetapi atas letterhead bukannya Perdana Menteri Malaysia. Letterheadnya adalah letterhead pengurusi ASEAN, bukan? Betul. Ha, begitu. Istilah nak bagi mudah faham, ya. Uh -huh. Walaupun saya tak tengoklah uh, surat uh, jemputan itu, letterhead mana. Uh -huh. Tapi, uh -huh. bagi fahamnya begitu. Uh, uh -huh. Sekarang ini, uh, yang amat berhormat PMX kita, uh, menjemput kerana uh, tugas beliau sebagai pengurusi ASEAN, ya. Untuk menghadiri sidang kemuncak ASEAN. Uh -huh. Dan sebagai tuan rumah, sudah pastilah beliau yang akan menjemputnya. Uh -huh. ya Dan um apa ni dalam sidang akhbar uh, bernama pada 16 September uh, 2025 lalu PMX telah menegaskan tujuan kedatangan ini untuk apa ya selain daripada Amerika merupakan uh, rakan dialog dan juga rakan dagang uh, ASEAN ya selain daripada Jepun China dan sebagainya uh -huh. ya yeah, um Tujuan uh, kedatangan Trump kali ini juga akan digunakan untuk menekan isu-isu Palestin, hmm. uh, Menuntut gencatan senjata segera hmm. dan mendesak akses kemanusiaan tanpa sekatan. Hmm. Termasuklah yang kita bicarakan tentang uh, sumut flotilla hmm. dari Nusantara ini. Ya. Uh, sebenarnya apa yang dikongsikan oleh Nisa sebentar tadi, dan juga Nash dengan suara yang sedih sebab ya, 23 rakyat kita saudara kita sebangsa kita dan juga seagama kita ya, yang ditahan itu saya terimbau bagaimana uh, perasaan uh, ketika flotilla Mavi Marmara 15 tahun dahulu ya, yang melibatkan beberapa rakyat Malaysia yang ditahan bahkan ada yang sudah pun dihenyak-henyak ya saya saya sempat bertanya kepada salah seorang daripada mangsa ditahan itu mereka telah pun diikat tangan ke belakang dan di apa di belakang mereka dipijak-pijak ya oleh tentera Israel di atas kapal itu kita boleh bayangkan daripada cerita itu maknanya uh, telah berlaku satu kezaliman terhadap mangsa-mangsa tahanan yang tidak ada sebabnya Jadi perasaan yang sama juga um, berlaku pada kali ini pada apa ni 15 tahun kemudian ya jadi sebab itu sokongan kita terhadap Sumut flatila nusantara ini memang sumbangan dari hati ni apa ni perasaan dari hati ke hati kita untuk membela saudara-saudara uh, uh, kita dan juga seluruh rakyat negara G tadi dan uh, juga keselamatan romongan uh, daripada negara kita dari negara kita ya, ya? Uh, jadi sebab itulah uh, tidak mungkin uh, kedatangan Trump kali ini tidak akan menyebut tentang Palestin ya tidak akan menyebut tentang G ya tidak akan menyebut berkenaan dengan uh, rombongan uh, flotila yang difahamkan berapa kapal 40 40 kapal, 40 kapal lebih 40 kan 50. dan disambut pula oleh negara-negara laluan ke ke lautan uh, Mediterranean tadi Betul. adalah uh, daripada negara-negara yang memang memberikan sokongan padu jadi sebab itulah ya walaupun ada pihak mempersoalkan jemputan tersebut kita kena faham ini jemputan rasmi atas tugas sebagai pengurusi ASEAN hmm. dan kedatangan uh, apa ni Trump sendiri pun hmm. adalah uh, sebagai rakan dialog ASEAN sejak saya ingat dah lebih daripada dua dekad ya hmm. uh, uh, apa ni Amerika uh, China dan juga Jepun ini menjadi rakan dialog ASEAN uh, juga uh, diplomasi yang kita gunakan untuk uh, apa ni uh, menyampaikan berkenaan dengan uh, perkara uh, negara P ini dan G ni tadi ya uh, dan kita juga perlu ingat ya bahawa sebenarnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah Assalam. menyebut dalam salah satu apa yang boleh kita katakan sebagai satu memoir lah ya uh -huh. uh, di tahun-tahun terakhir hayat baginda Sallallahu Alaihi Wasallam baginda pernah menyebut bahawa uh, Betapa cintanya baginda kepada perdamaian dan juga perjanjian perdamaian. Mm -hmm. Sekiranya ada dua pihak kufar yang bergaduh dan ingin berdamai, mm -hmm. dan mereka menjemput aku sebagai saksi, mm -hmm. nescaya akan aku hadir. Maksudnya apa? Maksudnya tidak ada sekatan, tidak ada halangan dan tidak ada batasnya Betul. untuk negosiasi dalam mencapai keamanan. Mm -hmm. Apa sahaja ruang yang boleh kita kita ambil, kita teruskan. Ha, jadi Kalaulah ada lah orang yang menulis surat terbuka kepada PMX, PK lah ini bukan masanya dan sesuai dan sebagainya. Cubalah mereka melihat semuanya ini daripada kerangka yang besar, kerangka yang utama. Betul. Apakah sebenarnya tujuan kedatangan ini? Ya? jadi sebab itu pada saya, apa ni pendekatan yang diambil oleh PMX ini, pendekatan yang bijak ya dan berani serta tidak apa ni membazir masa. Betul. apa saja ruang, just grab the chance. Yeah. Uh, ini yang saya lihat uh, PMS sejak dulu ya. Yeah. Uh, Alhamdulillah saya berpeluang bekerja dengan beliau yeah. uh, sebagai pegawai beliau dan kini pun berada di bawah arahan beliau dan sebagainya. Yeah. Itu saya lihat. Bagaimana Uh, beliau bukan sahaja berfikir tentang perkara-perkara besar Perkara-perkara mm -hmm. kecil pun mm -hmm. Dia akan fikirkan serentak ya? mm -hmm. uh, Ini gaya pentadbiran yang saya kira Jarang-jarang kita temui sebenarnya betul. Hmm, yeah. betul. Uh, Sebenarnya Naj Kalau mm -hmm. uh, apa yang uh, yang berbahagia Ustaz explain tu Sangat tepat dan padat tau Kita sebenarnya kita dari Malaysia ni Kita kena uh, lihat uh, Senario tersebut hmm. uh, menggunakan mata lebah bukanlah mata hmm, lalat semata-mata yeah, all the all the way negative yeah. jangan hmm. sebegitu kadang-kadang kita lihat uh, kita rasa ini yang terbaik tetapi hmm. beliau sebagai seorang pemimpin dia tahu mana yang terbaik mana yang lebih sebenarnya lebih yeah. uh, so uh, uh, ada segelintir mengatakan ustaz uh, untuk uh, mengatakan yang menjemput uh, di trump ini sebagai uh, tetamu ini uh, adalah sosok-sosok uh, Uh, mengatakan yang fitnah lah hmm. Mengatakan our PMX ni uh, Yang berbahagia uh, yang, yang berhormat uh, PMX uh. ni Adalah tali barut kepada Israel So hmm. bagi saya Benda tu hujahan hmm. itu adalah salah satu Fitnah yang hmm. tidak boleh sebenarnya Kita uh, lontarkan sebenarnya hmm. so, dia, uh, dia macam ni lah Nisa Saya ingat tuduhan-tuduhan yang tidak Berasas begitu hmm. sebenarnya Uh, apa ni saya pernah lihat beberapa keratan video yang dicuplik daripada uh, perbincangan yang memakan masa selama sejam tapi okay. dia cuplik hanya ambil sekadar 30 saat 60 saat ya uh -huh. jadi ini mendatangkan uh, apatah lagi kalau diedit uh, dicantumkan dengan video lain perkataan lain uh -huh. yang tak ada kena mengena pun dengan konteks yang dibicarakan oh, oleh pms itu uh -huh. maka dituduhlah pms ini uh -huh. sebagai uh, apa ni ejen barat tadi barut barat ejen uh -huh. CIA macam-macam lah. ejen -macam, ya kan saya saya pernah ingat satu ceramah PMX uh, sebelum beliau menjadi perdana menteri. Mm. Saya ini dituduh berbagai-bagai agen ah uh, ejen KGB masa tahun 70-an ya. Yeah? Eh, KGB pun dah tak ada sekarang Betul. kan. Ah uh, ejen Amerika, ejen. ejen apa lagi Selepas ini katanya. E <laughs> <laughs> ejen apa lagi. <laughs> Jadi Betul. ini sebenarnya ni memukkan-memukkan yang tidak ada asas ya. Yeah? Sama seperti Betul. budak bergaduh kan. Betul. Uh, ada tiga orang budak dia bergaduh kan. Betul. Jadi hari ini A dengan B bergad, uh, bergabung. Hmm. Maka B akan uh, C akan tuduh B ini terlibat dengan A. Tiba-tiba uh, A pula berga, uh, berbaik semula dengan C. Hmm. Maka B akan tuduh pula C, C ni tadi tali Taliburud A telibat ha. telibat. Jadi begitulah sebenarnya Betul tak ada pengakhiran Tak ada pengakhiran Betul. Sebab itu saya ambil kesempatan inilah Untuk menyuruh rakyat Malaysia hmm. lah. memukkan momokkan yang tidak ada asas hmm. ini Kita Tolak ke tepi, hmm. tolak ke tepi. Hmm. Jangan masuk dalam minda kita hmm. Jangan hmm. masuk dalam kotak fikir kita hmm. Dan Uh, pernah Satu ketika dahulu Anwar Ibrahim uh, hmm. Adalah antara uh, AJK ESCO Kepada Freemason Ya tak? Ha, betul -betul. Uh, jadi betul -betul. Tengok Anwar Ibrahim tu Saya terkejut Ya Allah dua kali ha. ganda daripada badan PMX kita pada masa itu, kata ini korangnya tak ada nampak langsung muka Melayu kan Betul. rupanya Arab kan Arab. jadi kerana satu nama Anwar Ibrahim hmm. maka sudah di fitnah kononnya hmm. sebagai hmm. salah seorang daripada pembesar-pembesar agent, pembesar, pembesar agent private dan sebagainya jadi berhentilah ya berhentilah. Berhentilah. berhenti ya ha. perkara ini tidak akan sudahnya jika kita gabungkan hmm. ataupun uh, hmm. apa uh, istilah istilah sainsnya depaing kamir kamer. Uh, kita kamerkan dengan hmm. fakta. Jadi fakta okay. tu jadi rosak. rosak. Uh, kerana rosak. masuknya unsur-unsur sangkaan dan perspektif rosak. yang hmm. tidak ada yes. uh, faedah. Tolonglah rakyat Malaysia hmm. ya. Yeah. Uh. Bagi saya macam contohlah macam kita kan bila kita nampak perspektif perspektif hmm. ataupun naratif yang negatif please do analyse first. Ya betul. Uh, mana yang sahih dan mana yang tidak sahih. Hmm. So uh Naj, untuk hmm. uh, soalan yang seterusnya snatch. Ah okey. Soalan seterusnya sebenarnya saya masih lagi berfikir sebenarnya okey. Uh, berfikir tentang uh, tentang ah uh, ada seginting yang cakap kalau dengan kedatangan Trump ini seperti kita ingin menjual negara kita kepada Eropah dan sebagainya. So uh, saya nak tanya ustaz sebenarnya kan. Apakah uh, apakah kalau kita kalau kita lihat dari sudut uh, dari sudut pandang kuasa dunia lah kan. Apa melikan dengan kehadiran Trump uh, ke Malaysia ni? pada pada pendapat ustaz. Adakah kita ni uh, masih lagi satu kepentingan untuk menjaga hubungan diplomatik dengan Amerika Syarikat mm -hmm. dan sebagainya ataupun Uh, kita boleh untuk ketepikan mereka itu sendiri. Sebab dia uh, begini uh, ya, okay. apa apabila kita sebut berkenaan dengan menjual negara ni mm -hmm. yeah, Kita dah berdagang lama uh, mm -hmm. dengan negara-negara Eropah, negara Amerika mm -hmm. uh, sampai ke Amerika Selatan pun Betul. kita dah berdagang lama ya. Yeah. Mm -hmm. Dan perdagangan kita tadi tu uh, begitu besar jumlahnya mm -hmm. uh, sehingga kan Uh, apa dia, tak silap saya uh, hmm. ada ada satu faktanya hmm. uh, 11% ya uh, daripada uh, peni ekspor Malaysia hmm. adalah ke Amerika contohnya hmm. kan hmm. dia besar tu 1/10 hmm. ya daripada ekspor kita adalah hmm. uh, ke Amerika jika hmm. tidak silap saya lah hmm. uh, yang secara tepat hmm. uh, iaitu okey ini ada ada faktanya ya hmm. uh, dari sudut ekonomi Amerika merupakan antara daerah dan menurut uh, Datuk Seri Utama Tunku Zafrul Aziz hmm. iaitu menteri uh, pelaburan, pelaburan, pelaburan perdagangan dan industri Malaysia hmm. uh, nilai dagangan dua hala antara Malaysia dan uh, Amerika mencecah uh, 394.91 bilion pada oh. tahun 2024 dan ini merangkumi hmm. 11.3%. Hmm. Nah, saya kata tadi 10%, kan? Hmm. Jumlah keseluruhan perdagangan Malaysia hmm. dan ekspor Malaysia ke Amerika Syarikat menyumbang 14.7% daripada jumlah keseluruhan ekspor negara hmm. iaitu mencapai 11, 111.59 uh, bilion hmm. daripada Januari hingga Jun tahun hmm. ini sahaja. Hmm. Ya, tahun ini pun dah meningkat sehingga 14%. Ya. Hmm. Apakah dengan kita berdagang dengan negara hmm. luar tadi kita menjual negara hmm. kita. Apabila ada pedagang ada istilah perdagangan mesti ada hmm. negosiasi iaitu uh, tawar menawar ya. Hmm. Contohnya hmm. pada kali ini kita nak jual dengan harga uh, satu tan metrik uh, sebanyak uh, 1000 ringgit katakan hmm. ya. Uh, dia uh, apa ni dia kata eh tak boleh saya mahu sembilan 900 ringgit. Hmm. Uh, uh, kata jadi last kali eh uh, uh, jadual uh, ni apa ni harga dipersetujui 950 hmm. itu contoh hmm. bagaimana uh, jual beli dan juga tawar menawar hmm. apakah dengan kita mengalah dengan harga yang hmm. kita mahu tadi itu hmm. sudah dikira sebagai uh, menjual negara hmm. uh, ya kan uh, ini betul. ini contoh yang saya nak bawa